Pelik tau tak? Tadi Zafuan call, bergegas tau dia keluar pergi jumpa Zafuan. Ada hal apa ni? Suzan, saya dengan Farah kawan je. Jangan fikir bukan-bukan. You cakap sama I yang sekretari you tu tak cantik orang tua. Jealous lah ni. Patutlah datang spot check. Kalau nak jealous-jealous macam ni, saya pun boleh tau. Why? Yalah, saya pun boleh jealous juga awak dengan Zafuan. What?